Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, hari ini aku akan ceritakan pasal milk, susu. Okay, basically susu mengandungi lactose, protein, fat, vitamins dan minerals. Okay, biasanya kebiasaannya susu fresh daripada lembu, daripada kambing yang baru diperah adalah sterile. Waktu diperah itulah. Okay, apakah yang dimasukkan sebagai sterile? Sterile ini adalah keadaan di mana susu itu bersih dan bebas daripada mikroorganisma yang lainlah yang boleh menyebabkan dia rosak. Tapi selepas beberapa jam, at least 3 jam selepas tu, berkemungkinan susu ini akan dicemari dengan pelbagai mikroorganisme yang boleh menyebabkan dia spoil. Which is sebab itulah kita perlukan beberapa proses dan perlukan processing food preservation untuk memelihara, untuk preserve, untuk longer the shelf life of the milk. So basically ada 3 jenis susu kita boleh klasifikkan, which is susu ada fresh milk. Ada 3 jenis susu, ada fresh milk, which is fresh milk adalah kita baru perah lah, susu yang tidak ditambah dengan apa-apa. Okay. And then kita ada reconstituted milk, which is reconstituted milk ni adalah di mana susu cecair yang dihasilkan daripada kita tambah air dan skim milk powder ataupun whole milk powder. Okay. Apakah itu skim milk powder dan whole milk powder? Saya akan jelaskan untuk di lain video, okay. Basically, skim milk powder ataupun whole milk powder ni adalah susu tepung lah, okay. Tapi dia ada jenis-jenis dia, okay. Then, yang ketiga, kita ada recombined milk, okay. Susu campuran, which is susu campuran ni, recombined milk ni terbahagi pada 3 juga. Which is recombined milk, okay. Which is skim milk powder campur dengan air, campur dengan fat, okay. And then okay, recombined milk yang biasa, which kita campur skim milk powder, milk fat dan air. And then yang kedua adalah recombined filled milk. Okay, recombined filled milk ni adalah susu, tepung dan vegetable fat dan air. Okay. Dia gantikan milk fat dengan vegetable fat. Itu untuk recombined filled milk. Okay, and then yang last sekali, recombined imitation milk. Dia campur air, milk protein ataupun vegetable protein campur dengan vegetable fat. Which is recombined imitation milk ni dia, dan nama pun recombined imitation milk. So dia adalah yang seakan-akan imitation milk lah. Dia imitate rasa susu. Okay. Tapi sebenarnya dia diperbuat ataupun dia hasilkan daripada vegetable protein. Okay. Boleh setakat ni. And then untuk selepas kita hasilkan, kita dah dapat fresh milk daripada perahan susu daripada kambing ataupun lembu, ataupun kita hasilkan reconstituted milk tadi tu ataupun recombined milk. Okay, cara untuk proses dia, selepas kita dah campur semua bahan-bahan, kita akan undergo sama ada pasteurized heat treatment ataupun retort heat treatment ataupun UHT, ultra high temperature. Okay, pasteurized heat treatment adalah basically pasteurized milk ni dia adalah suhu antara 70 hingga 76 degrees. Tidak mencapai 80 degree lagi. Dan basically dia suhu yang biasa susu dia tak dalam range suhu tadi tu adalah dalam masa 15 ke 20 saat. Okay, and then barulah kita pergi ke cooling dan step seterusnya lah, iaitu packaging dan lain-lain. Okay, and then kalau untuk retort adalah retort bila kita letak
biasanya retort ni ada kita letak dalam tin. Okay, dalam tin kita letak susu and then kita dah seal tin tu. Then kita akan letak dalam chamber. Di mana chamber tu ada suhu sehingga 120 degree dalam masa 15 ke 20 minit. Okay. And then kalau untuk ultra high temperature atau high temperature adalah di mana suhu tinggi dalam masa yang sangat singkat, which is 130 degrees dalam masa 3 saat. Maksudnya susu tu dia akan lalu tunnel, okay? Di mana tunnel tu 120 degree dan susu tu akan lalu dalam masa 3 saat, okay? Maksudnya suhu yang tinggi untuk membunuh semua patogen mikroorganisme dan dalam dia gunakan suhu yang tinggi tetapi tidak menyebabkan kerosakan kepada susu lah, sebab kita hanya letak dia dalam kita hanya letak dia dalam suhu yang tinggi dalam masa yang singkat. Okay, antara pasteurization, retort dengan UHT, yang mana yang lebih tahan lama? Basically sebab pasteurization adalah suhu yang lebih rendah, which is 72 until 76. So dia shelf life untuk susu tu antara 1 minggu. Okay, kalau untuk retort pula 120 degree tadi dalam masa 15 ke 20 minit kita rendam dia. Okay. Tak, dekat dalam chamber tadi tu. So dalam masa 6 bulan susu tu boleh tahan lah. Okay. Kalau untuk UHT pula, susu UHT dan tadi kita treat dia dengan 130 degrees dalam masa 3 saat. So dia boleh tahan dalam masa 9 bulan. So antara pasteurization, retort dengan UHT, UHT lebih tahan lama. Okay, sebab dia menggunakan suhu yang tinggi tetapi dalam masa yang singkat. Okay, so that can nutrient dia boleh preserve lah dalam susu tu. Okay, sekian tu saja daripada saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalau ada apa-apa soalan boleh komen. Dan kalau ada apa-apa cadangan untuk video yang seterusnya boleh komen juga untuk saya. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.